Kita suka melihat perkembangan apabila rumah-rumah sebegitu dibangunkan dan banyak lagi kemudahan-kemudahan lain yang dinikmati oleh masyarakat di tempat-tempat yang memerlukan. Walau bagaimanapun, kita lihat juga lagi satu keperluan yang juga menyelubungi masyarakat kita apabila isu kesehatan ia mendepani cabaran yang kita hadapi sekarang ini apabila salah satu daripada isu yang berlaku adalah peningkatan kes denggi dan ini uh, merisaukan kita semua uh, bukan sahaja dari sudut kes yang dilaporkan tetapi juga uh, kadar kematian juga dilaporkan meningkat untuk tahun 2015 berbanding dengan tahun sebelum itu. Jadi apa yang kita perlu lakukan untuk memerangi uh, gejala ini? Sama-sama kita bincangkan uh, bersama dengan Dr Rosnani Mudin yang merupakan ketua sektor penyakit bawaan vektor uh, di uh, Kementerian Kesihatan Malaysia. Assalamualaikum dan selamat pagi Dr. Waalaikumsalam. Um boleh doktor kongsikan uh, statistik yang terkininya secara lebih terperinci uh, walaupun um, kita mungkin uh, mungkin agak gerun juga yeah. untuk mengetahui itu tapi saya rasa itu perlu diketahui yeah, yeah. Hmm. Uh, uh, pada tahun 2015 ya sehingga akhir tahun 2015 sebanyak 120836 kes dilaporkan uh, berbanding dengan 108000 Uh, 698 pada tahun 2014 ya uh, dan kematian pula yang dilaporkan pada tahun lepas uh, adalah sebanyak 336 mm -hmm. uh, berbanding dengan 215 dan uh, memang ini berlaku peningkatan ya mm -hmm. uh, di, dari segi kes dan juga kematian uh, peningkatan ini juga apabila kementerian kesihatan uh, meneliti ya uh, keadaan situasi denggi di negara-negara lain. Uh, memang berlaku juga peningkatan contohnya di Filipina, di Vietnam pada tahun 2015. Jadi eh uh, trend juga bila kita lihat trend peningkatan sebab eh uh, denggi ni dia berlaku uh, peningkatan dia ber berlaku pada bulan-bulan tertentu. Okay. Uh, dan apa yang berlaku di Malaysia, trend peningkatan contohnya kita lihat pada awal tahun Januari, Februari kemudian diturun pada bulan Mac April dan lepas tu dia meningkat semula pada bulan Julai Ogos September dan ini berlaku juga di negara lain. Mm -hmm. Jadi oleh yang demikian kita kata uh, ini adalah fenomena global. Okay. Uh, dia uh, denggi ni memang sukar untuk dikawal bukan saja di Malaysia mm -hmm. tetapi di negara-negara lain eh. Baik baik baik. Jadi faktor cuaca memberi kesan peningkatan itu. Banyak faktor yang okay. uh, yang mempengaruhi denggi sebab itu dia sangat sukar untuk dikawal. Mm -hmm. Contohnya faktor cuaca, faktor kebersihan persekitaran, okay. faktor pergerakan manusia yang telah dijangkiti, uh, faktor uh, apa tu uh, perubahan serotype virus tu sendiri. Uh -huh. dan juga faktor cuaca yang mempengaruhi tabiat nyamuk tu sendiri. Uh -huh. Pada masa hujan, pada masa panas ya. Bila okay. hujan banyak ya bekas yang boleh menakung air, lagi mudah nyamuk ni untuk membiak. Uh -huh. cuba bayangkan satu ekor nyamuk bertelur 100 biji telur uh -huh. dalam masa lima hari boleh menjadi nyamuk sebanyak 100 daripada satu ekor menjadi mm -hmm. 100 ekor. Itu ya? satu ekor. satu ekor. Kita cuba bayangkan berapa banyak ekor kita, mm -hmm. berapa banyak telur dan uh, yang yeah. telah di uh, ditetas ya oleh nyamuk ni. Mm -hmm. Jadi uh, sebab tu pencegahan dia dulu kita selalu berfikir bahawa bila denggi sembuh bila uh -huh. kita buat semburan kabus. Okay. Sebenarnya semburan kabus hanya sementara dia hmm. hanya membunuh nyamuk dewasa. Okey, baik. Satu-satu doktor. Kenapa uh, berlaku peningkatan pada musim-musim tertentu? Uh, seperti yang Hazri cakap tadi, hmm. uh, dia dipengaruhi oleh cuaca, okay. uh, oleh uh, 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 apa uh, suhu eh, uh, suhu. Uh, bila contohnya suhu panas, nyamuk lebih aktif, dia menggigit lebih ramai orang. Jadi okay. transmisi jangkitan lebih lebih cepat berlaku, okay. terutama di kawasan kepadatan yang sangat tinggi, uh, bangunan uh, di penduduk yang tinggal di. Uh, High bangunan berstrata lah, bangunan berstrata sebab nyamuk uh -huh. tu senang eh dia nak gigit pergi sebelah uh -huh. naik atas dah banyak makanan dia uh, ah yeah, ya banyak uh -huh. cepatlah dia tak mati uh -huh. kalau dekat banyak kampung, pilihan pula tu ah uh, jauh sikit kan uh -huh. nak nak terbang tu nak pergi satu uh -huh. okay. kilometer nak pergi rumah lain kan ha uh -huh. uh, yang ni iyalah ibarat buffet lah depan mata ah uh -huh. uh, kan baik ya, dan uh, dalam masa yang sama um, kita juga lihat uh, akan uh, fenomena el nino Uh, yang berlaku sepanjang tahun lalu dan meningkat uh, paling panas uh, pada bulan Oktober. Uh, dan ada kemungkinan kita akan berhadapan dengan fenomena La Nina pula selepas ini uh, yang mungkin mengakibatkan uh, cuaca lebih mungkin lembap uh -huh. untuk dunia. Apa uh -huh. yang mungkin akan berlaku? Kalau kita uh, lihat uh, kalau kita tengok tren ya denggi uh -huh. ini dia sentiasa meningkat okay. sejak 10 tahun lepas di negara lain di negara Asia Pasifik dan juga di yang dilaporkan di Persatuan Kesihatan mm -hmm. Sedunia dan kita melihat memang faktor cuaca ni berkait rapat dengan kejadian kes denggi mm -hmm. macam saya katakan tadi bila panas nyamuk aktif mm -hmm. dan transmisi cepat berlaku terutama di kepada dan bila hujan pula banyak bekas-bekas terutama bila persekitaran kita tidak bersih mm -hmm. ini adalah yang dilakukan oleh manusia sendiri. Kita buang sampah merata-rata. Yeah. Kalau contohnya tutup botol yang kecil mm -hmm. tu. Yang sekecil itu sekecil, pun. Sekecil. Mm -hmm. Kalau ada air pun tak boleh menjadi, boleh pembiak menjadi tempat pembiakan. Ya. Yeah. Ah, walaupun kita ingat tutup botol tu kecil je. Ya. Yeah. Kadang uh -huh. tepi tong sampah eh, yeah, tepi yeah. kita ada lekuk tu. Ah, uh -huh. uh, bila hujan air bertakung. Kalau benda ni tak digerak, tak dicuci, uh -huh. tak dibuang air dia, uh -huh. dia boleh menjadi tempat pembiakan nyamuk. Okey, banyak betul. Banyak cabaran. Banyak cabaran <laughs> betul betul betul. Uh, dan doktor uh, sebutkan tadi uh, sebenarnya penyemburan tu tak berkesan. Kurang berkesan. Hanya membunuh uh -huh. nyamuk dewasa. Okey. Uh, dia membunuh nyamuk dewasa yang ada di kawasan tersebut pada masa semburan dilakukan. Tapi contohnya bila okay. kita sembur uh -huh. uh, dia mungkin nyamuk yang ada tu mati uh -huh. di kawasan tu. Tapi bila asap tu dah hilang kesan dia dah tak ada nyamuk lain dari sebelah ke boleh terbang balik ke tempat okay. tersebut berapa lama semburan tu bertahan paling lama mungkin satu jam oh hmm. sebab apa uh, okay. dia kimia uh -huh. uh, dia bila disembuh dia akan melekat kepada badan-badan nyamuk ni dan uh -huh. dia membunuh nyamuk yeah. tadi uh -huh. tapi kalau nyamuk tu tak ada di dia situ dia macam semburan dalam dalam rumah jugaklah sembur yes. nyamuk dalam rumah tu uh -huh. okey jadi habis asap tu habislah habis Ah uh -huh. uh, satu jam ya paling lama. Mungkin kurang dari itu. Okey. Hmm. Um yalah takkan kita nak sembuh sepanjang masa. Ya, yeah, nanti kalau kita sembuh, bukan nyamuk hmm. yang mati. Tapi kita, eh, tapi, kita tapi, mati. tapi langkah itu tetap dilakukan. Uh, kita perlu lakukan kerana hmm. ini adalah langkah jangka masa pendek. Contohnya kita perlu membunuh nyamuk yang uh, yang ada virus ni. Sebab nyamuk yang ada virus ni contohnya sehari satu ekor nyamuk dia boleh gigit 4 hingga 5 orang. Okey. Jadi dia boleh bagi virus tu kepada 4 hingga 5 orang. Jadi untuk uh, jangka uh. masa pendek, tapi yang paling berkesan sekali adalah menghapuskan tempat pembiakan nyamuk tadi. Baik, baik, okay, kita akan ke situ, uh, tapi uh, ada juga negeri yang melaporkan uh, penurunan yang agak mendadak juga, uh, contohnya negeri Kelantan. Uh, yang uh, melaporkan uh, kes denggi untuk tahun lalu hanya 2850 berbanding dengan uh, 14456 pada tahun 2014 uh, dan kes kematian juga uh, kurang 10 ya Dr. Yeah. lebih dari separuh uh, untuk mm -hmm. tahun lalu berbanding dengan tahun 2014 apa yang berlaku di sana apa yang uh, menjadi di sana yeah. berkesan di sana Uh, pada tahun 2014, uh -huh. uh, telah berlaku wabak besar di Kelantan. Ya. Uh, apabila ki kita melihat apa penyumbangnya adalah balik kepada asalnya persekitaran yang tidak bersih. Okay. Uh, banyak sampah-sampah, banyak longkang yang tersumbat disebabkan sampah yang tidak berfungsi ya. Mm -hmm. Jadi apabila berlaku wabak ni satu pasukan pasukan petugas khas denggi telah diwujudkan yang terdiri daripada enam kementerian lain iaitu okay. kementerian Uh, perumahan dan Kerajaan Tempatan, hmm. Kementerian Pendidikan, Kementerian Komunikasi Multimedia, Kementerian Dalam Negeri, kementerian, kementerian Sumber Manusia dan semuanya kementerian ini membantu mengambil tugas masing-masing uh -huh. secara berkesan. Contohnya Kementerian Kerajaan Tempatan, mereka memastikan kutipan sampah ber dikutip secara berkala, sekurang-kurangnya okay. tiga kali. Dan kawasan kawasan umum dibersihkan di samping itu tindakan bersepadu juga uh, contohnya sumber manusia uh, uh, pasukan rela pasukan tentera membantu kementerian kesihatan membu membuang tempat-tempat membiakkan membersihkan mm -hmm. kawasan okay. uh, jadi jadi ting gerak gempur tu berjayalah ya yeah, uh, okey jadi kita nak gerak gempur satu negara ni uh, yeah. supaya kita sekurang-kurangnya dapat lah kes itu itu selepas betul. ini jadi apa yang kita kena buat doktor Sebenarnya dengue ni bukan uh, saja masalah uh, orang selalu fikir dengue ni masalah Kementerian Kesihatan. Mm -hmm. uh, sebenarnya kita kena ubah persepsi itu. Dengue ni uh, adalah uh, masalah semua orang. Mm -hmm. Sebab kalau rumah kita kotor ada tempat pembiakan, nyamuk akan membiak kat situ dan menyebarkan virus ni kan, virus mm -hmm, dengue. Betul. Jadi ke, tindakan sepatutnya semua, semua masyarakat. Kalau masyarakat boleh, contohnya individu pemilik rumah dia kena periksa rumah dia setiap minggu. Uh -huh. kena rajinlah. kena periksa kawasan hmm. dia kena contohnya mesti bersih satu tak ada sampah yang bertaburan uh, dan di memeriksa kalau ada bekas contohnya vas ke baldi ke apa uh -huh. pastikan takungan air tu ditukar cuci ya? setiap minggu uh -huh. uh, supaya tak ada nyamuk bertelur dekat situ dan kalau agensi-agensi contohnya jawatan kuasa penduduk eh mereka kalau tengok kawasan mereka kotor mereka boleh in, uh, memulakan gotong-royong uh -huh. uh, kerana ini tahu denggi tu mereka yang akan kena uh -huh. bukan orang lain Betul. yang tinggal di situ uh -huh. begitu Tapi juga itu, itu cabaran yang besar uh, untuk kawasan berkepadatan uh, penduduk yang tinggi uh -huh. contohnya macam di uh, Kuala Lumpur di Selangor uh -huh. Uh -huh. banyak kawasan yang padat dengan penduduk tu macam mana yeah. doktor uh, memang yang balik kepada asalnya kalau masing-masing jaga rumah masing-masing mm -hmm. uh, di dalam rumah di persekitarannya sudah bersih uh -huh. dan uh, mungkin kawasan-kawasan yang tiada uh, owner macam uh, taman rekreasi itu mungkin yang dibantu oleh jawatan kuasa penduduk dan juga uh, majlis uh, pihak berkuasa tempatan. Uh -huh. Tapi kalau setiap individu dan agensi mengambil peranan ini uh -huh. uh, kita boleh uh, yeah. membasmi dan lah. ya balik uh -huh. kepada kita. Dan lagi satu uh, doktor tentang uh, laporan kes. Um, mungkin ada yang tak mendapatkan rawatan. Jadi uh, mungkin itu juga menyumbang kepada uh, wabak itu masih lagi uh, berterusan. Sebab yeah. ada yang yang Merawat diri sendiri tak nak pergi ke uh, klinik ataupun hospital. Jadi uh, tunggu sampai sihat sendiri. Jadi hmm. itu dal dalam kesempatan itu nyamuk masih lagi boleh menggigit dan juga memindahkan virus itu. Ya boleh. Hmm. Uh, dalam keadaan tersebut masih boleh memindahkan virus. Hmm. Memang ada uh, di mana kita panggil asimptomatik. Uh, yang dia tak rasa demam hmm. tapi ada virus dalam badan. Hmm. Dan boleh juga menyebarkan virus ni hmm. sekiranya ada nyamuk edis di kawasan tersebut. Uh, jadi uh, yang... Bila kita lihat pesakit ni banyak yang pergi ke klinik uh, ataupun ke hospital cepat ya eh. tapi ada juga dikesan bahawa mereka tidak didiagnosa sebagai denggi. Okey. Uh, uh -huh. mungkin kebanyakan ber, berfikir bahawa ini adalah demam biasa. Mm -hmm. Tetapi di Kementerian Kesihatan kita telah menyediakan test ya eh, combo rapid test kit uh, untuk ujian pengesahan bagi mana-mana pesakit yang demam dan disyaki denggi. Okay. Di klinik kerajaan di di hospital semua telah disediakan ujian-ujian mm -hmm. ini untuk dibuat mm -hmm. pengesahan. Mungkin boleh disebarkan ke klinik-klinik swasta juga? Di klinik swasta mereka di kita membantu mereka menyediakan mm -hmm. apa, apa pembekal yang membeli harga test ini dengan harga uh -huh. yang sangat rendah. Yeah. Dan dan, dan, mereka... sep dan mungkin sepatutnya itu yang dilakukan juga. Yeah. Baik. Yeah. Jadi uh, ini sebenarnya peranan semua. Uh, yeah. Kena ingat tu, jadi kita kena kajian-kajian lah juga ya kena yeah. ringan tulang untuk bersihkan rumah kita. Uh, bukan saja untuk kita membasmi denggi, tapi kita pun nak duduk dalam dalam yeah. uh, suasana yang bersih dan juga indah dan itu juga harapan kita. Dan uh, untuk itu uh, kami ucapkan terima kasih kepada Dr Rosnani dari uh, Kementerian Kesihatan Malaysia di uh, atas uh, penjelasan tentang perkara ini. Jadi sekali lagi diingatkan kepada kita semua jadikan tahun 2016 ini sebagai tahun tahun kita memerangi denggi. Ya, Mudah-mudahan kita dapat mencapai matlamat itu dan sekarang kita ikut ikut dia